Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua yang sedang menonton live pada hari ini. Okey, so kembali lagi bersama saya Cik Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. bersama saya lagi Cik Dat dari Bosta HQ. Okey, so untuk hari ini apa yang saya nak kongsikan kepada anda semua, di mana kita kali ini dah bawakan Tuan Hanafian, iaitu salah seorang kita punya peserta Let's Slim bersama Bosta. Okey, so hari ini kita akan dengarkan perkongsian daripada Tuan Hanafian kita berkenaan macam mana Tuan Hanafian orang kata sepanjang join Let's Slim bersama Bosta ni beliau akan kongsikan apa yang dah orang kata berlaku sebelum ni macam mana, selepas ni macam mana. Okey, so anda semua pastikan stay tune sampai ke akhir live ini. Okey, so tanpa membuang masa lagi, saya akan mempersilakan Tuan Hanafian kita memperkenalkan diri dahulu, nama, daripada mana dan juga mungkin boleh cerita sikit kerja apa. Okey, silakan Tuan Hanafian. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan Nadira. Ya. Okey, terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasihlah kepada program yang dianjurkan oleh Dr. Ju yang dikenali sebagai Let's Slim. Okey, ya seperti yang diminta oleh Puan Nadira tadi. Okey, saya memperkenalkan diri saya dahulu. Okey, nama saya Hanafian bin Yahya. Saya asal dari negeri Sabah. Oh, Sabah. Dari negeri Sabah, daerah Pitas. Orang Sabah kan tahu daerah Pitas area mana, agak pedalaman. Bekerja di Kota Kinabalu. Dan saya bekerja di Jabatan Perikanan Sabah. Oh, tu dia, kita dah kenal. Rupanya Cik Hanafian kita ni datang daripada Sabah. So kita berkomunikasi. Yelah sekarang kan Sabah online kan. So kita hari ni bawakan Cik Hanafian kita daripada Sabah datang ke live kita untuk hari ini. Okay, so kita masuklah kepada soalan seterusnya. Kita nak buat apa ni? Sesi pertemuan dengan Cik Hanafian kan. Okay, so mungkin Cik Hanafian boleh kongsikan macam mana Tuan Hanafian ni jumpa ataupun tahu pasal program Let's Slim ni. Mungkin boleh cerita sedikit? Okay, sebenarnya saya sudah lama dengar pasal Let's Slim. Oh, dah lama dengar. Dah lama dengar melalui isteri saya. Sebab isteri saya adalah jadi dikatakan sebagai peminat kepada Dr. Ju lah, punya program. Isteri saya sudah mengikuti rancangan kesihatan yang dilaksanakan ataupun diadakan oleh Dr. Ju tak silap dari tahun lepas. Oh, lama dah. Jadi lama dah. Jadi isteri saya balik-balik memang ada maklumkan pasal program Let's Slim ni apa semua kan. Tapi masa tu memang belum terbuka lah mungkin. Jadi hanya pada bulan Julai tak silap yang saya join tu kan. Betul, bulan 7. Jadi bulan 6 tu saya memang ada tergerak macam terdetik lah kenapa saya tidak ikut apa yang isteri saya cadangkan. Jadi sebenarnya dari situ dari bulan 6 tu lah, dari bulan Jun tu sebab atas dorongan isteri saya, dia cakap kalau dia cakap melibatkan kos, dia akan tolong. Oh, support. Dia support. Tapi sebenarnya saya tidak minta juga lah dia tolong bayarkan. Jadi saya teruskan pendaftaran lah pada bulan Julai tu. So dari situlah. Saya ingat lagi kan Tuan Hanafian kan tu berhubung dengan saya kan untuk daftarkan Let's Slim ni kan? Ya, betul. Ingat tak? Saya PM personal ni tu. Masa tu Tuan Hanafian banyak kali tanya banyak kali kan pasal Bosta. Lepas tu lah hujung sekali Tuan Hanafian join Let's Slim akhirnya. Okay, so mungkin Tuan Hanafian boleh ceritakan juga apa sebenarnya yang macam tadi dah cakap terdetik kan nak join, nak daftarkan Let's Slim. So mungkin Tuan Hanafian boleh kongsikan apa sebenarnya big why ataupun sebab lah yang
Tuan Hanafian mungkin kali ni memang nak kena juga join. Memang nak buat juga Road Slim. Okey, seperti yang Puan Nabila maklum, memang fizikal saya besar. Badan saya dah begini besar semenjak sekolah rendah sebenarnya. Dan memang bermula dari sekolah rendah tu ibarat kalau carta graf dia biasa meningkat lah. Biasa meningkat. Dan saya tidak ada usaha yang betul-betul yang kira jadi pendorong untuk saya mau kurangkan badan. Okey. Jadi nak dijadikan cerita, pada tahun lepas ini keluarga saya diuji dengan satu musibah, yaitu istri saya sendiri. Istri saya seorang yang menjaga makan apa semua kan, tapi dia diuji satu jenis penyakit. Saya tidak mau terangkan sebut penyakit apa, tapi yang agak risiko juga. Jadi saya berpikir kenapa macam dia sendiri sebagai seorang yang ekstrim sport, memang dia aktif suka, tapi kenapa dia diuji dengan sakit yang begitu kan. Jadi saya terpikir yang saya macam memang dari segi kalau macam bukan hanya ramalan tapi berdasarkan fakta, fizikal yang macam saya memang risiko amat tinggi. Jadi dari situ saya macam memang itu yang sebenarnya jadi motivasi kepada saya lah. Daripada situ macam ada satu benda lah yang berlaku tu yang Tuan Nafian macam yang ni memang betul. Sebab yang saya fikirkan ialah Allah sentiasa menguji kita sama ada kita dalam keadaan bersedia atau tidak. Okey. Saya juga merupakan seorang ejen takaful, dan saya paham situasi kenapa kita perlukan perlindungan. Artinya kita perlukan perlindungan sebelum berlaku. Jadi kalau sudah berlaku agak terlewat lah. Memang artinya kalau kita fikir pasal kematian, memang kita semua akan mati. Ya, betul. Jadi walaupun artinya setiap penyakit itu ada mendatangkan pahala kepada kita bagi yang redha, tapi biarlah kalau macam kita mati itu pun dalam keadaan yang sihat lah. InsyaAllah. Itu yang sebenarnya menjadi sesuatu pendorong lah. Tu je, kiranya ada kisah jugalah di sebalik orang kata nak muda kan. Tuan Hanafian punya journey Let's Slim kita. Okey, so seterusnya lah. Okey, tadi kita dah dengar Tuan Hanafian tahu pasal program Let's Slim ni daripada isteri Tuan sendiri kan. Okey, so mungkin Tuan Hanafian boleh kongsikan adakah sebelum join Let's Slim ni pernah tak orang kata ada tak benda-benda salah yang Tuan dah buat dari segi pemakanan ni, ataupun mungkin boleh kongsikan sebelum ni ke pernah buat diet lain sebelum buat Let's Slim ni, mungkin boleh uraikan sedikit. Okey, kalau bercakap pasal salah makan apa semua memang tidak dinafikan lah. Badan sihat macam ini kan dikatakan saya tidak cerewet jenis apa jenis makanan, selagi dia ada garam dan perasa. Memang selera orang yang macam saya memang semua masuk, tidak memilih. Jadi pada masa yang sama juga saya ini memang jenis yang memang rajin juga di dapur, dan saya pandai masak sendiri. Betul. Jadi kalau macam saya rasa macam orang yang badan sehat macam saya kebanyakan pandai menyediakan makanan sendiri. Jadi memang sebelum ini saya tidak jaga makan. Saya kira main puasa sahaja. Makanan segera memang antara yang favorit lah. Okey, selepas itu saya ada pernah ikut program untuk yang macam menurunkan berat badan lah. Pernah. Lalu sebelum ni pernah join? Ya, saya pernah join program Herbalife.
Herbalife, dan memang ada kesan dia punya Turun berat badan. dia punya program pun macam lebih kurang, cuma dia bergantung sepenuhnya kepada produk. Ya ada produk dia tertentu, tapi ya macam apa, dari segi cost tuh memang saya tidak mampu untuk artinya mengikuti program itu sepanjang masa. Kira program sebelum ni berapa lama tu dijalankan? 5 tahun lepas saya pernah buat program ini. Dan saya pernah berjaya menurunkan 25 kilo. Oh, banyak. Jadi selepas saya stop, saya ambil makanan sedikit. Tapi saya punya badan macam meningkat. Artinya kembali naik lah. Jadi lepas tu saya abaikan amalan diet. Cuma pengambilan makanan memang saya sudah berkurang lah. Jadi bermula yang Jun tuh sebenarnya selain program Let's Slim yang istri saya maklumkan, dia juga ada share YouTube. Dr. Ju menerangkan pasal IF. Okey, jadi istri saya beritahu, okey, saya faham, dia bilang mungkin ada perkataan saya yang biasa digunakan di Sabah, jadi mungkin hilang sama kata, jadi harap-harap paham lah. Jadi bila istri saya beritahu saya lah, artinya ya saya paham apa kamu tidak memang jenis saya tidak mau menyusahkan saya punya istri untuk pasal melibatkan kos. Jadi program yang Dr. Ju punya program ni sebenarnya kalau kita tidak ambil pun produk yang mereka anjurkan ataupun mereka sarankan, kita boleh buat sendiri dengan cara kita, dengan kos yang kita mampu. Jadi saya tengok YouTube itu, saya tengok mula-mula memang agak panjang, lebih setengah jam begitu. Jadi saya pun jenis kalau macam benda-benda yang macam ini memang bukannya sesuatu yang menarik, maaf lah, tapi yang memang orang kata tak kenal maka tak cinta kan. Jadi, saya belum tahu, jadi memang minat masa itu tak sangat. Tapi saya coba cari sendiri di YouTube, ada juga program rakaman YouTube yang agak pendek, dalam 10 ke 15 menit. Jadi saya cuma cari yang IF. Jadi di situ saya nampak, penerangan berkenaan berpuasa 16 jam minimal. Sebelum ni Tuan pernah buat IF ke? Tak pernah. Oh, tak pernah. Ni kiranya join ni first time. Paling puasa. Puasa lah. Puasa Ramadan lah. Puasa sunat itu insya-Allah adalah. Jadi lepas saya tengok tu 16 jam sahaja, dan artinya 6 petang sehingga 10 pagi keesokannya. Bukannya top sangat. Jadi saya cuba. Hari pertama saya cuba. Sebelum ikut Let's Slim saya sudah cuba IF. Oh, dah cuba dulu. Sekali atau 2 kali lah. Mungkin ya tidak panjang pun, tidak lama saya buat, jadi mungkin efek dia tidak banyak sangat. Jadi masa buat IF yang cuba tu, tapi masa tu tak dijaga makan memang tak jaga sebab saya tidak makan keto lah. Artinya biasa je lah. Selepas 16 jam saya makan apa yang saya makan yang biasanya lah. Gitu, Oh, tak apa. Ya sekarang ni selepas saya buat IF ni, memang lapar itu memang selalu. Jadi ini sajalah cara saya. Saat saya lapar memang saya minum. Ya, betul. Minum air je lah.
Kalau tidak memang saya akan sentiasa teringat mau cari makan. Memang badan macam saya ini memang agak sukar lah sebenarnya melupakan pasal makanan ini. Tapi sekarang mesti dah biasa kan, dah lama dah buat IF ni. Alhamdulillah lah. Ya. Alhamdulillah. Okay, saya nak tanya balik lah. Pasal IF ni kiranya sekarang paling lama Tuan Hanafian dah buat berapa agaknya? Paling lama saya tak silap saya dalam tak sampai 48 jam. Oh, tahniah. Lebih 40 lah, lebih 40 jam. Itu memang saya cuba masa itu yang paling lama lah. Tapi selepas tu jam saya punya gastrik datang. Saya kurangkan kepada 36 jam. Ush, tu pun banyak lagi. Yalah. Jadi dan sekarang ini saya buat regular 24 jam lah. Oh, umat. Sebab apa ni kalau macam isteri saya kalau makan seorang-seorang dia tiada macam tiada selera, jadi saya terpaksa temankan untuk setiap 24 jam. Break IF. Kalau macam yang hari-hari lain dia pun kadang ikut juga untuk 16 jam IF. Untuk sambil merawat dia punya penyakit. Mudah-mudahan lah ada kesembuhan di sana. Jadi itulah saya akan sentiasa temankan dia. Paling saya minum susu yang itu bulat sore. Oh, bulat. Bulat pun saya kalau yang bulat ni yang dia punya yang minyak bulat itu memang wife saya yang sponsor lah. Selalu di sponsor. Dia tidak join minum lah, dia pantang pada susu. Okay, so kita tadi dah dengar lah Tuan Hanafian kita cerita kan apa yang kiranya sebelum join Let's Live tu, apa yang Tuan dah kongsikan sebelum ni macam mana, tak pernah tahu IF, keto apatah lagi. Okay, so mungkin Tuan Hanafian boleh kongsikan kita Let's Live kan kita buat intermittent fasting dan juga ketogenic diet kan. Agak-agak masa mula-mula nak mulakan Let's Live ni susah tak nak buat? Sebab kita kan keto, nasi tak boleh ambil, karbo semua tak boleh ambil, agak-agak susah tak? Peringkat awal memang agak susah lah. Tambah-tambah macam ya saya terus terang lah, to be honest, macam yang saya cakap tadi, physical macam saya ini memang boleh dikatakan macam mana perkataan yang kita boleh guna ya. Kalau pasal makanan ni memang sangat minat makan lah. Yelah kita jadi memang kita bertahu-tahu makan benda sedap kan. Tambah-tambah dalam sekarang ini kita PKP, jadi kita tidak boleh kemana-mana, jadi cabaran dia agak lagi mencabar kalau kita berada di rumah. Kalau macam ada kalau di rumah orang rumah sentiasa masak. Jadi, bau masakan itu memang sentiasa macam menggamit lah. Jadi itulah sebenarnya agak mencabar dia punya inilah. Kiranya macam makanan keto ni Tuan yang masak ke ataupun isteri masak ke, sama-sama buat? Saya biasanya kebanyakan saya yang buat lah. Sebab saya yang buat, tapi saya buat simple ya lah. Jarang saya masak yang agak berat. Memang simple lah. Jadi selepas saya mengamalkan IF ni memang saya banyak menggunakan konjak lah. Itu pun kalau makan kenyang. Ya, dari produk konjak yang selalu yang saya dapat perolehi dari Dr. Ju punya produk yang yang macam mihun lah, saya tidak tahu apa nama dia tu. Konjak spaghetti boleh konjak pun ada. Tapi beras macam yang berbentuk beras jarang, saya belum pernah dapat. Saya selalu mungkin out of stock. Tapi yang tu macam saya sendiri makan kan, memang sedap dia memang macam nasi sebiji. Kalau macam untuk permulaan artinya berkenalan kepada produk ni, kalau yang tidak biasa memang agak janggal lah. So kalau dia macam
Dia Semua macam kenyal, ya betul. macam kenyal. Mm-mm. Tapi yalah orang bilang ala tegah apa ni, kalau kita sudah biasa benda ni lama-lama sudah okey lah. Ya, betul Jadi betul. sekarang memang walaupun pada peringkat awal kita sukar untuk melupakan nasi, sebab itu kita ibarat kita punya budaya lah, dari kita lahir memang itulah kita punya kebiasaan sekitaran kita. Jadi sekarang ini memang, alhamdulillah nasi memang saya tidak makan. Langsung saya tidak makan sudah. Nak buku? Nah, buku ni macam mana? Sorry. Yang macam beras tu kan? Yang bunga kobis tu kita jadikan dia nasi bunga kobis. Saya belum pernah buat. Oh ya. Oh. Ya. Macam dia agak banyak benda perlu potong-potong kan? Nah, jadi kalau macam saya guna bunga kobis tu pun saya cuma masak sup saja lah. Saya masak sup ya. Pasti baru saya simpan. Memang saya jenis masak saya tidak mau yang jenis yang simple lah, simple. Nampak. Yang artinya terjun lah. Jadi biasa banyak sup dengan mie kari lah. Masuk rempah kari dengan telur, macam Maggi lah, macam buat kadang itu rejak begitu itu saya buat mie macam Maggi kari lah. Kadang-kadang kalau ingin macam makan Maggi kari kan, bubulah telur, rempah kari dengan simpan santan sedikit, macam-macam lah. Kadang saya resipi-resipi yang dikongsikan dalam yang Let's Sing punya program setakat ini rasanya macam baru satu lah saya buat. Ini macam banyak benda yang sediakan tuh, jadi saya kebanyakan saya pakai sup dan kari yang berkuah lah. Kalau yang bermasak paling-paling saya guna macam goreng campur dengan ayam dan udang lah. Sajalah dia punya. Dan alhamdulillah lah, macam nasi saya tidak sentuh. Dan kadang-kadang masak pun saya bukan lagi masak nasi. Karena saya masak nasi untuk barang lah. Ya lah. Dia punya. Alhamdulillah. Terima kasih lah banyak. Sebelum kita nak soalan yang terakhir ni kan, so kita mungkin ramai ni nak dengar berapa banyak dah Tuan Hanafian turunkan berat badan daripada start bulan 7 sampai setakat hari ini, dah 2 bulan lebih rasanya. Ya, alhamdulillah, kalau yang mula-mula saya ikut program ini tak silap saya 140. 140. Betul. Betul tak saya? Kalau sebenarnya saya mau cerita sedikit, saya punya berat kalau 5 tahun lepas saya mencapai berat yang tertinggi 160. Sebelum ni 160. Melalui program Herbalife ada juga menyumbang sedikit. Saya turun sehingga 25 kilo dan naik lebih kurang juga dalam 20 kilo lah naik. Dan awal tahun ini saya ada kurangkan sedikit makanan. Saya macam nasi saya ambil separuh, walaupun saya masih ambil sebelum join program lah. Jadi itu saya dah berjaya turunkan berat badan. Sehingga pada bulan Julai itu saya punya berat bermula Let's Slim 140. Okey, so sampai sekarang dah berapa dah? Sekarang ni saya bertimbang yang 2 hari ataupun sehari lepas. Masih lebih kurang sama yang saya bagi yang sebelum ni dengan Tuan. 100 berapa tu? 29 tak silap saya. 129 ya, 129. Okay, total jadi 11 kilo lah kan? 11 kilo, walaupun tidak banyak tapi alhamdulillah yang saya dapat rasa saya punya seluar sudah banyak longgar. Ya, Tuan Hanafian kira beza sangat gambar first dengan gambar yang terkini. Saya pun terkejut masa tu. Alhamdulillah, betul. Terima kasih. Setelah ini saya sentiasa doakan kepada Dr. Ju dengan tim dia supaya sentiasa buat program inilah. Sebab ramai lagi orang di sana, so ya, rasanya kalau orang kat mungkin tak tahu diet yang betul. Dia diet macam-macam, kan? Betul. Kalau ikut statistik pun kita
di Malaysia angka obes agak tinggi lah, Yes, betul. agak tinggi. Jadi mudah-mudahan lah program yang Dr. Ju dan semua tim buat ini membuka mata dan minda, sedap lah untuk sebenarnya macam kalau IF ni macam yang Dr. Ju beritahu ataupun maklumkan secara ilmiah, dia bukan hanya untuk macam orang-orang jenis macam saya, tapi juga kepada walaupun penyakit ini walaupun dalam keadaan badan tidak fizikal tidak besar, tapi kanser pun tetap datang. Ya, betul. Tapi jadi saya tidak mau relasi ini. Saya pun bukannya mahir pasal apa yang Dr. Ju sampaikan, tapi apa yang saya dapat itu memang itulah sebenarnya kelebihan puasa yang diberikan kepada kita daripada Rasulullah SAW. Memang sesungguhnya puasa ini bukan hanya menahan makan dan minum apa semua, tapi memang untuk kesehatan pun sudah terbukti lah. Jadi apa yang macam saya pun sudah tengok video yang Mr. Hangus tak silap saya, yang boleh berjaya menurunkan berat dalam masa hanya setahun, itu sebenarnya menjadi saya punya inspirasi juga. Kenapa sebenarnya orang non-Muslim boleh amalkan berpuasa? Puasa orang tidak mendapat apa-apa. Islam ni sebenarnya dah berpuasa dulu sebenarnya kan? Ya, jadi macam kita orang Muslim, insyaAllah jadikanlah IF itu sebagai puasa. Jadi macam yang saya buat, saya tidak ambil 6 hingga 10, 6 petang hingga 10 tu. Saya ambil kesempatan, saya puasa, saya jadikan dia puasa kering lah untuk siang. Sama kalau hari Isnin dan hari Kamis. Jadi hari-hari yang lain tu, kalau ada yang mau buat, persilakanlah. Okey, kita sebenarnya mungkin akan pergi soalan terakhir lah, sebab kita pun masa pun agak berului kita. Ya, betul ni ya. Okey, so Tuan Hafian untuk last ni yang mungkin boleh kongsikan apa yang Tuan Hafian nak kata cakap dekat orang luar sana tu yang mungkin tak tahu lagi pasal Let's Slim ni, apa yang mungkin Tuan Hafian boleh kata ajak lah orang luar sana berkenaan tentang Let's Slim ni. Okey, sebenarnya macam yang saya maklumkan dari awal tadi, mungkin untuk kita mau kenal sesuatu tu kenal lebih mendalam, kita kena berkenalan lah. Kita akan berkenalan. Macam yang saya beritahu, saya kenal melalui seseorang, isteri saya, dan selepas itu dorongan kepada diri saya sendiri. Jadi kita berusahalah bagi yang di luar sana. Mudah-mudahan saya doakan semoga semua mendapat kesehatan. Amin. Kita jaga kita punya keselamatan dan kesehatan. Itu sebenarnya anugerah yang diberikan Allah kepada kita, dan bagi yang bukan Muslim, masing-masing ada kepercayaan. Macam untuk menjaga kesehatan lebih kurang macam kita menjaga kita punya nyawa. Itu yang saya maksudkan. Jadi sebagai macam minta maaf mau cakap, sebagai seorang macam menjadi takaful pun, saya memang sentiasa maklumkan kepada mereka jaga kesehatan. Dan berkenaan Let's Slim ni memang kalau macam pengalaman saya, kalau kita mau tengok sesuatu tu yang agak lama panjang tempo dia, carilah yang pendek-pendek dulu. Ini untuk kita mau kenal lebih mesra. Sebab macam juga kalau kita tengok drama, mana-mana konsep drama pun biasanya episod pertama kita masih kurang tertarik. Slow. Usahakan, kita sentiasa usahakan sehingga kadang episod kelima macam ada sudah dia grab dia menarik. Dari situ sampai kita tidak sedar episod 20 sudah. Begitulah. Jadi begitu sebenarnya kisah saya dengan Let's Slim, dengan Dr. Ju punya YouTube. Sebenarnya kalau dapat bersemuka secara face to face dengan Dr. Ju, memang
saya nak mengucapkan terima kasih kepada dia. Oh, insyaAllah mungkin Dr. Ju pun akan menonton, tengah menonton live kita ni. Jadi memang apa ni, sebenarnya Dr. Ju punya peranan agak banyaklah pada keluarga saya dan isteri. Jadi semoga usaha kamu berterusan, Allah permudahkan, Allah lancarkan semua urusan kamu. Jadi memang saya pun selalu kalau ada klip-klip video yang pendek, saya akan sharekan dengan saya punya klien-klien Takaful. Sikan juga. Untuk IF dengan yang Let's Slim lah. Jadi, IF ini dia penting untuk yang seperti yang Dr. Jo beritahu, ini boleh macam reverse, macam untuk yang ada yang sudah buah pinggang apa semua kencing manis, dia boleh di reverse kan. Jadi itulah, daripada kita menunggu kita punya ajal mau datang, kena usaha juga. Kita pasrah dengan apa yang ialah orang kita menerima qada dan qadar. Ya, betul. Tapi kita juga dianjurkan artinya menjaga kita punya kesehatan dan keselamatan nyawa. Jadi apa salah kita berusaha, sebab dalam hadis pun sendiri ada dinyatakan yang lebih kurang maksud setiap penyakit ada ubat, melainkan yang penyakit mati. Setiap penyakit ada penawar. Jadi mungkin kalau kita coba penawar A belum sampai seru dia, penawar kedua dan seterusnya. Cubalah macam-macam kan. Itu ya macam itu lebih kurang dia macam kita macam perjuangan. Jadi biarlah kita kalau kita berjuang pasal melawan penyakit sehingga kita mati syahid. Mudah-mudahan. Okey. Jadi itulah memang sekarang ni apa yang saya buat. Memang saya sentiasa buat masa ini, kalau macam keadaan fizikal saya cuma kongsikan dengan ahli keluarga. Saya belum explore ke luar lah, maksud saya kepada orang luar. Saya belum maklumkan pasal perubahan saya punya berat badan dari bulan menyertai program sehingga sekarang lah. Tapi kalau yang keluarga saya sudah maklumkan, memang keluarga saya rata-rata boleh dikatakan keluarga yang sehat-sehat lah. Sebab itulah betul macam badan yang macam fizikal macam saya ini sebenarnya boleh dikatakan dari segi keturunan disebabkan amalan kita dari kecil. Sebab kalau kita punya parents sudah budaya makan yang begitu, memang kita zaman kanak-kanak kita dipengaruhi oleh keadaan sekeliling. Jadi itu yang sebenarnya menyebabkan sesuatu fizikal seseorang itu adalah daripada dia punya kesakitan ataupun keturunan dia. Tapi kita sebenarnya boleh ubah sebenarnya. Yes. Kita boleh ubah. Okey. Teruskan perjuangan lah. InsyaAllah. Okay, saya pun dekat sini, saya team dengan Dr. Ju juga. InsyaAllah doakan juga untuk Tuhan Afian semoga teruskan usaha IF dengan Keto ni sampai mungkin selama-lamanya pun boleh orang kata jadikan kita punya lifestyle hidup kita kan. Okay. So rasanya kita terpaksalah berhenti dulu sampai di sini sahaja. So kita mungkin InsyaAllah ada orang kata rezeki lagi, kita akan buat lagi sekali lah. Mungkin Tuhan boleh kongsikan lebih orang kata banyak lagi untuk sesi kali ini. Okay. So kepada anda di luar sana kan, kita dah dengar perkongsian Tuhan Afian pada hari ini. Apa perjalanan dan juga journey beliau. So kalau mungkin dekat sini nak tahu tentang kita punya program Let's Slim ni lebih lanjut, hubungi saja tim kami di link WhatsApp yang tertera. Okay, so saya nak ucapkan terima kasih banyak kepada Tuhan Afian kerana sudi luangkan masa bersama saya untuk hari ini, untuk sesi testimoni Let's Slim untuk kali ini. Okay, so insyaAllah kita akan jumpa lagi di lain live dan juga masa akan datang. Okay, so kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.